بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا ابراهيم. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا. وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد kita dalam siri pengajian kitab dari Salik iaitu siri yang ke-28 dalam siri ini kita akan mula membaca daripada matan yang ke-83 muka surat yang ke-25 <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Kata al-muallif hafizallahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fi ddauraini Allahumma amin. Setiap tindakan yang kita lakukan dalam perjuangan ini atau apa jua, kejayaan bukan diukur pada zahir, tetapi ukuran yang sebenar ialah perjuangan tersebut ada pahala dan dicintai Allah dan Rasul. Kejayaan tanpa ada nilai pahala adalah sebuah kegagalan. Kejayaan yang sebenar adalah miliki pahala di sisi Allah, bukannya pada kejayaan dalam bentuk zahir. Ini adalah kayu ukur kejayaan dalam dimensi hakikat. Pada dimensi syariat, boleh jadi kita dari dalam kalangan orang yang berjaya ataupun boleh jadi juga kita dikategorikan dari kalangan orang yang gagal. Tetapi, dalam dimensi syariat, sama ada berjaya ataupun gagal, Uh, Padahal, uh, tetapi dalam dimensi hakikat, maksud saya, okay, sama ada pada syariatnya kita ini dalam kategori berjaya ataupun gagal, dimensi hakikat kita ini pasti uh, dan mesti perlu memastikan kita ini tetap tidak gagal. Ya, ini berjaya. Kejayaan dalam dimensi hakikat adalah apabila apa yang kita lakukan itu sentiasa dalam pandangan Allah. Ya, ini mendapat pandangan daripada Allah. Untuk segala kerja buat kita itu, atas sebarang nama, atas sebarang aktiviti dan dan suasana, supaya setiap kerja buat kita itu mendapat pandangan dari Allah, haruslah kita ini mempunyai limpahan nur Muhammad daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan itu barulah beroleh cinta dan kasih dari Allah. Maka kalau kita berjaya, kejayaan yang diberkati Kalaupun kita gagal, kegagalan yang tetap dalam keberkatan. Yang lebih malang lagi adalah, kalau dalam syariat pun kita gagal, pada hakikat pun tidak mendapat pandangan Tuhan. Tidak mendapat pandangan dari Allah Subhanahu SWT. Itu saya sifatkan sebagai kegagalan yang bertimpa-timpa. Dan malang juga kalau dalam pada syariat kita dikategorikan sebagai berjaya, tetapi kejayaan kita itu tidak pun mendapat pandangan Allah kerana dalam kerja buat kita mencapai kejayaan tersebut bukannya dengan limpahan Nur Muhammad dalam rohani maka tetap sebenarnya kita diperkirakan sebagai gagal kerana dalam bicara pemikiran seorang salik semuanya haruslah tidak terputus daripada mendapat pandangan dari Allah Subhanahu wa taala maka saya nak tanya pandangan ar-rahman Allah ataupun pandangan ar-rahim jawapannya pandangan ar-rahim Allah Ha, Adapun memang Allah memandang semua hamba-hambanya ha, sama ada yang beriman kepadanya ataupun yang tidak beriman kepadanya tetap Allah memandang semua hamba-Nya itu dengan pandangan Ar-Rahman. Ah ha, begitu. Tetapi yang dia, yang, yang menjadi perjuangan kita sekarang ini adalah untuk kita mendapat pandangan Ar-Rahim dari Allah. Dan pandangan Ar-Rahim dari Allah itu dia adalah dengan asbab ada limpahan nur dalam rohani. Untuk mendapat limpahan nur dalam rohani, wajiblah untuk kita bersalik di bawah bimbingan guru rohani kita ataupun ayahanda rohani kita masing-masing seperti yang dalam syarahan dalam seri-seri yang sebelum ini. Matan yang ke-84. Alam semesta dan sekalian makhluk ini tiada lain adalah layar untuk Allah pentaskan filem tentang penceritaan dirinya. Namun, ramai yang tersalah fahami dengan menyangka ia adalah pentas untuk layarkan filem tentang penceritaan alam dan makhluk semata-mata. Kalau bahasa mudahnya ingin saya nyatakan bahawa awak jangan syok sendiri. Dunia ini bukan untuk menceritakan kehidupanmu. Dunia ini dan segala serba serbi yang berlaku di atas muka bumi ini semuanya adalah untuk menceritakan tentang sifat Allah, untuk menceritakan tentang wujud Allah, untuk menceritakan tentang bagaimana kasihnya Allah kepada semua hamba-hambanya dengan limpahan kasih Ar-Rahman dan untuk untuk menyatakan bahawa betapa beruntungnya mereka yang dalam semasa mendapat pandangan Ar-Rahman turut mendapat pandangan Ar-Rahim dari Allah Subhanahu Wa Taala kerana yang menghimpunkan pandangan Ar-Rahman dan pandangan Ar-Rahim itulah yang sebenar-benarnya hamba Allah yang sebenar itulah sebenar-benarnya Obudiah abdi fakir ilallah yang sebenar yaitu berhimpun padanya mendapat pandangan ar-rahman Allah dan mendapat pandangan ar-rahim Allah. Jadi dunia ini adalah pentas untuk Allah Taala menceritakan tentang dirinya, tentang wujudnya, tentang limpahan kasih ar-rahmannya, tentang limpahan kasih ar-rahimnya kepada semua makhluk yang dia ciptakan, yang dia miliki penciptaannya itu dan dia dia yang mentadbir penciptaannya. Maka jangan awak tersalah sangka bahawa hidup ini adalah untuk menceritakan dirimu. Tapi apa sahaja yang berlaku pada dirimu, semuanya menceritakan tentang kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu dapat fahami itu bonus. Kamu tak dapat fahami ia tidak menafikan bahawa tetap Allah itu kasih kepada semua hamba hambanya. Matan yang ke-85. Kenali Allah melalui dirimu kerana dirimu adalah pintu untuk mengetahui penceritaan tentang dirinya yang amat sempurna segala yang ada pada dirimu zahir dan batin adalah penceritaan tentang dirinya bukannya penceritaan tentang dirimu nah, di sinilah kena faham asas sifat 20 dalam asas sifat 20 itu maka dia ada terbagi kepada empat sifat pertama sifat nafsiah wujud Kedua sifat uh, salbiah, kidam, baqa', mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih dan wahdaniyah. Dan yang ketiga yang disebut sebagai sifat ma'ani, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama' basar, kalam. Matan ke-85 ini amat berkaitan dengan penghayatan terhadap sifat ma'ani. Sifat ma'ani itu, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama' basar, kalam, tujuh sifat ma'ani itu nyata pada dirimu. Nyata pada dirimu sifat ma'ani, barulah dirimu berfungsi sebagaimana dirimu sekarang ini. Ada yang bercakap, ada yang mendengar, ada yang bekerja, ada yang menulis, ada yang berlari dan sebagainya. Ya, okay. Dan sifat ma'ani itu sebenarnya okay, bukan untuk menyatakan kerja buat kamu. Sifat ma'adi yang ada pada dirimu itu adalah untuk menyatakan kerja buat siapa? Untuk menyatakan kerja buat Allah untuk menyatakan kepada kita itulah Allah Ta'ala punya perbuatan. Yang perbuatan Allah Ta'ala itu menunjukkan Allah Ta'ala itu bersifat. Dan sifat Allah Ta'ala itu menunjukkan bahawa benar wujud zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu. Maka akhirnya, fahamlah kita bahawa sifat ma'ani yang dinyatakan dalam diri kita ini sebenarnya bukan untuk memandang kita ini akan kehidupan kita. Tapi sebenarnya adalah untuk memandang bagaimana wujudnya Allah itu penuh kecintaan kepada kita maka akhirnya tunduk kita patuh kita kepada kecintaan Allah itu dengan kecintaan Allah maka Allah mewajibkan kita beberapa perkara dengan kecintaan, Allah mengharamkan kita daripada beberapa perkara. Dengan kecintaan, banyak perkara yang Allah telah biarkan kita memilihnya. Maka, kita fahami itu semua adalah dengan cinta dari Allah. Maka, apabila kita melaksanakan yang wajib, artinya kita menyambut cinta Allah itu. Apabila kita meninggalkan perkara yang haram itu bermaksud kita menyambut cinta Allah itu. Apabila dalam perkara yang harus kita memilih yang baik dan meninggalkan yang buruk, okay, itu bermaksud kita menyambut dan menghargai cinta Allah itu. Dan proses itu berlaku bukannya langsung kita dengan Allah, pasti di tengah-tengahnya yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala iaitu siapa? Iaitulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau kamu bergembira, kalau dapat satu ke, satu keuntungan, jangan kamu menceritakan, jangan kamu menganggap itu untuk menceritakan bahawa kamu itu beruntung. Kalau kamu gagal, jangan kamu menganggap bahawa itu untuk menceritakan bahawa kamu itu gagal kerana tidak ada etibar pada kejayaan, keuntungan dan kegagalan kamu. Semua itu hanyalah untuk menceritakan bagaimana Allah melimpahkan kasihnya kepadamu. Ada sekali-sekala Allah melimpahkan kasih kepadamu dalam keadaan kamu gagal dan rugi. Tapi banyak dalam keadaan diri kita ini, Allah melimpahkan kasihnya dalam keadaan kita sihat, untung dan dan berjaya. Maka itu akhirnya untuk kamu lebih memperhalusi jiwa kehambaanmu kepada Allah SWT. Matan yang ke-86 kesalahan insan adalah melihat dirinya adalah penceritaan dirinya bukan penceritaan Allah maka apabila mereka salah faham awal-awal lagi tajuk penceritaan maka akan berlaku kesalahan dalam perjalanan cerita seterusnya hingga hujung kehidupan kecuali mereka disedarkan akan kesalahan tersebut kalau kita tidak memahami bahawa semuanya ini adalah untuk menceritakan tentang Allah dan kita juga tidak fahami bahawa kalau sahaja itu, itu semua tentang Allah, pastilah dua sifat ini yang mendasari, iaitu sifat Allah yang Ar-Rahman dan sifat Allah Ta'ala yang Ar-Rahim. Maka berakhirlah kehidupan kita ini dengan kita meyakini bahawa semuanya adalah baik kerana semuanya itu adalah dalam pentadbiran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu jalan cerita yang sepatutnya. Sehingga akhirnya kekal kita dalam sangkaan baik kita kepada Allah. Tetapi, kalau kita tak memahami, memahami begitu, kita memahami bahawa diri kita adalah untuk menceritakan tentang diri kita, maka akhirnya, penceritaan itu sudah lari daripada skrip yang sepatutnya, mereka akan berakhir dengan, kalau kamu berjaya, kamu membangga-bangga diri, dan kalau kamu gagal, kamu langsung berputus asa, tidak ada nilai kemanusiaan daripada dirimu yang ada berbaki hanyalah nilai kehaiwanan. Maka alangkah rugi dan tertipunya manusia-manusia yang seumpama ini. Mudah-mudahan semua kita terlindung daripada tipu daya dalam bentuk ini insyaallah. Matan yang ke-87 maka dia adalah pengarah di sebalik semua cerita-cerita dan watak-watak dalam filem penceritaan sifat-sifat dan asma-asma-nya. Filem ini banyak paparkan simbol-simbol dan bentuk-bentuk sebagai petunjuk dalam menggambarkan sifat-sifat dirinya. Tajuk filem Allah, apa jua yang dipaparkan adalah sebagai simbol-simbol yang membawa watak, sifat-sifat dan asma-asma untuk penceritaan tajuk Allah dia di sebalik watak-watak yang membawa lakonan Jalal dan Jamal. Mata yang ke-87 ini adalah ibarat ataupun metafora ataupun uh, maknanya perumpamaan. okay bidalan yang pengarang cuba untuk ungkapkan dengan memberi perumpamaan bahawa seperti filem. Uh, seperti filem. Uh, jadi maksudnya uh, pada di sebalik filem itu pastilah orang akan bertanya-tanya siapakah pengarahnya sebenarnya mana-mana pe filem yang dibikin mana-mana filem yang dipaparkan sebenarnya adalah menceritakan tentang idea siapa idea dan arahan pengarahnya Aa, maka akhirnya mana-mana filem yang baik orang akan bertanya siapa pengarahnya mana-mana filem yang tidak baik orang akan bertanya siapa pengarahnya Kalaupun pelakon-pelakon itu tidak pandai berlakon, orang biasanya tidak akan marah pelakon tersebut. Tapi orang akan memberi kritikan dan komentar kepada pengarah yang mungkin tersilap memilih pelakon. Itulah ibaratnya bahawa dunia ini adalah pentas yang diarah oleh Allah kerana Allah yang memiliki pentas dunia ini dan Allah lah yang mentadbir pentas dunia ini maka tenang sahaja bila mana kita hidup di dunia kerana pengarahnya adalah Allah. Dan Allah itu siapa? Zat yang wajib wujud, yang sifatnya Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Tenang kita dalam dakapan. Kasih Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah. Benar ini satu kenikmatan kepada semua orang yang memahami bahawa tidak ada lagi ragu-ragu dan bimbang kalau hati benar-benar telah diserahkan kepada Allah dalam keadaan pada masa yang sama tetap tidak meninggalkan ikhtiar dan usaha di atas adabiah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syukur alhamdulillah. Aku qulu qali hadza asafullah alazim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alfi alfi salam alayka ya